Selamat lemai, serta merintah bahasa dengan kita semua. Aku Viviana, lain-lain guide. Kau boleh dengan kita berbulutin ukas bagi ban. Berita lemai itu dipun kengau tusun program nemuai ke bawah duli Yang Maha Mulia Pemangku Raja Pahang Tengku Mahkota Tengku Hassanal Ibrahim Alam Shah Ibni Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah 5 hari di Mengeri Kuching, Sarawak. Kita berkongsi ke report dari pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS. Lawatan kerja rasmi ke bawah duli Yang Maha Mulia KDYMM, Pemangku Raja Pahang, Tengku Mahkota, Tengku Hassanal Ibrahim Alam Shah, Ibni Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah selama 5 hari di Kuching, Sarawak menjadi kenangan manis yang akan kekal terpahat di dalam ingatan setiap rakyat di bumi kenyalang ini. Keberangkatan tiba Tengku Hassanal pada Isnin lepas, 15 Januari 2024, mewarnai sebahagian besar penduduk di Kuching, lebih-lebih lagi apabila jadual baginda dipenuhi dengan lawatan ke beberapa tempat menarik di bandaraya ini. Hari pertama keberangkatan lawatan Tengku Hassanal bermula di Pejabat Petroleum Sarawak Berhad Petros dengan baginda berkenan mendengar persembahan taklimat berkaitan Sarawak Carbon Capture Utilization and Storage Strategy sebelum berkenan memandu uji kereta hidrogen ke Menara Sarawak Energi Berhad SEB. Di situ, baginda turut berkenan mendengar persembahan taklimat berkaitan transition from fossil fuels to renewable energy. Sejurus selepas santapan tengah hari, Tengku Hassanal berkenan mencemar duli melawat ke Muzium Budaya Borneo dan diberikan taklimat oleh kurator muzium tersebut sebelum bersantap minum petang bersama dip-dip kehormat yang mengiring. Pada malamnya pula, Tengku Hassanal berkenan menerima menghadap Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Sohari Tun Dato' Abang Openg sempena majlis santapan malam yang turut disertai kira-kira 400 tetamu jemputan. Tengku Hassanal berkenan menjamu santapan istimewa serta menikmati persembahan nyanyian, tarian rampaian etnik serta diiringi muzik tradisional Sarawak. Keberangkatan lawatan hari ketiga, Tengku Hassanal berkenan mencemar duli ke Semegoh Wildlife Center Kuching dan berpeluang menyaksikan spesies orang utan secara dekat sambil berkenan mendengar persembahan taklimat Forest Protection State Parks dan Climate Change Plans and Net Zero Strategy. Lawatan seterusnya, baginda berkenan mencipta kenangan di Fort Margarita Kuching sambil mengadakan walkabout di dataran Ibu Pertiwi dan berkesempatan menikmati keindahan bandaraya Kuching dengan berjalan kaki melalui Jambatan Darul Hana. Keesokannya pula, lawatan hari keempat Tengku Hassanal berkenan melawat ke Menara SEDC dan mendengar persembahan taklimat berkaitan Sarawak Hydrogen Initiative Roadmap dan mengambil peluang menaiki bas hidrogen ke Petros Multifuel Station Darul Hana. Dari Petros Multifuel Station Darul Hana, baginda berkenan meneruskan lawatan ke tapak semayan alga di Taman Perindustrian Demak Laut untuk melihat sendiri operasi stesen tersebut yang bakal mengkomersialkan bahan api penerbangan mampan SAF Sarawak berdasarkan alga atau lumut selepas tempoh percubaan. Manakala sebelah malamnya, Tengku Hassanal berkenan mencemar duli menaiki Sarawak River Cruise, menyelusuri Sungai Sarawak dan menikmati santapan malam sambil menyaksikan persembahan musical fountain di tebingan Sungai Kuching. Selesai keempat-empat hari lawatan Tengku Hassanal di Kuching, Sarawak dan hari kelima, baginda berkenan berangkat pulang ke negeri Pahang, Darul Makmur. Anda dapat lihat di belakang saya merupakan pesawat khas yang membawa ke bawah duli Yang Maha Mulia Pemangku Raja Pahang Tengku Mahkota Tengku Hassanal Ibrahim Alam Shah yang berlepas ke Pangkalan Udara Subang tepat jam 12.29 tengah hari ini, Jumaat 19 Januari 2024. Dan ini selepas baginda menamatkan lawatan rasmi selama 5 hari di Kuching, Sarawak. Ini bermula 15 Januari lalu. Dan hadir menyaksikan keberangkatan pulang baginda sebentar tadi ialah Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah dan Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Operasi Datuk Hee Chang Kee bersama dengan beberapa dip-dip kenamaan yang lain. Terdahulu di Pahang
menyeramkan, baginda berkenan berangkat dari hotel tempat bersemayam menuju ke lapangan terbang ini yang mana tiba kira-kira jam 12.15 tengah hari dan turut mengindahkan lagi suasana sebentar tadi apabila baginda diiringi kumpulan kebudayaan yang mengenakan pelbagai pakaian etnik Sarawak. Baik, itu saja yang dapat saya kongsikan langsung dari terminal orang kenamaan lapangan terbang Kuching antarabangsa ini bersama juru video Johnny Q untuk UKAS. Berita nangkannya, Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dato' Abang Dr. Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg sudah datang nguluk program Randau Begulai ngau Delegit Perbankan Pelaburan Maybank Dito' hari 4. Dato' Patinggi Tan Sri Abang Zohari mantai ke macam tanya bekaul ekonomi berandaunya ti diulu ketuai pengawak mansiak wilayah Kumpulan Perbankan Pelaburan Maybank Anan Pat Makantan. Sekedar hari tanya, bekaul pelajar, pemansang pengelandiak, pelin pemansang udah COVID-19 PCDS 2030, sektor bank di Sarawak, ngau tanggung pengawak yang memansang ke dagang mit ngau jalan pemesai PKS, Sovereign Fund Dudiari Sarawak ngau pelin serta prospek pemeranak pokok. Lebih lagi bersektor kuasa uliah dikenak baru. Belak datang mayanya, Sekretari Wang Sarawak, Dato' Sri Dr. Wan Lee Zosman Wan Omar, ngau Direktur EPU Dato' Lester Matthew serta Bala Bukai. Berita diterus ke ngau Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan sudah nerima penemui bahasa dari pengurusan Syarikat Penerokaan Petroleum Asing Kuwait, KUFPEC, hari 4. Penemui bahasa ti diulu ke pengurus negara KUFPEC, Muhammad Al-Sabti, yang diatur berupis Menteri Dagang Antarabangsa Industri ngau Pemeranak Pokok di Kuching. Dengan penerang hari upis menterinya, penemui bahasa seharinya dikenak berandau ke awak ke bisi alai meradak ke pokok antara Sarawak ngau KUFPEC buat pengawak bekaul minyak ngau gas. Belah datai mayanya, Sapit Menteri Dagang Antarabangsa Industri ngau Pemeranak Pokok Sarawak, Dato' Malcolm Musin Lamoh, Bala Pengari dari Petroleum Sarawak Petros, Sarawak Energy Berhad SCB ngau Invest Sarawak. Berita udahnya, 1,254 buah sekolah primary yang kaum 233 buah sekolah primary China ngau 211 buah library di Sarawak dekat diberi bub mesra rakyat. Menteri Dagang Tumai Industri Kreatif ngau Seni Pemerintah Sarawak, Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah Madah, batang 7 pengawalnya dekat ngintu serta nyaga daya hidup Raban Bangsa Sarawak, Tik Mayuh Penyelai ke Dikembuan. Furthermore, we extend this collection. We are extending this collection to 1,254 primary schools, including 223 Chinese primary schools, so that anak-anak kita akan faham, akan dapat memahami kebudayaan, cerita-cerita penglipur lara seperti ini. Apabila mereka membangun, mereka akan dapat memahami tentang kebudayaan, cerita-cerita penglipur lara antara which cross the different divide. We will also be distributing them to 211 libraries in Sarawak, ensuring that every educational institution and library have access to these cultural treasures. The foxtail in this collection are available in 3 languages, that is in English, in Malay and in Chinese, embracing the linguistic diversity of our communities as we continue our effort in safeguarding Sarawak's heritage. Our ministry is committed to publishing foxtail of all the 34 different ethnic groups in Sarawak. Ia madah ke perkaranya bahawa media pengawak nyuak ke Sarawak Foxtails for All di Kuching hari 5. Nama kejakuya Dato' Sri Abdul Karim madah ke upis menteri ya bisik belanja RM10 juta nintiang tahun ungkup turu ngatur main asal, seni ngau pesaka asal ti dekat nyukung pengawak gerempuang tak ke organisation ti bekau seni main ngau pesaka asal. Kuya dengah turunya cerita taukan serah rakyatnya uliahnya di seni pemerindang ngau animation taukan digagaknya di main komputer serta dibantai dengan cara moden. Berita udah tu di Betuang. Perintah Sarawak majak ke pengawak ngambil hak autonomi buat sektor pengerai, ngambil kuliahnya dia ke servis berubat komprehensif ngagai rakyat. Sapit Menteri Pengerai Dato' Lukan Isman Awang Sauni madah, perkara pengerai dirintai buat sempekat Malaysia 1963 MA63 di bekawal ngau autonomi pengerai.
Itu adalah merupakan salah satu dasar besar dalam perundingan MA63 berkaitan dengan autonomi kesihatan. Ini masih lagi di peringkat awal. Walaupun demikian, Exco Kesihatan yang bertanggungjawab, yang berhormat Profesor Dr. Sim, telah pun menyatakan pendirian dan hasrat dan juga beberapa kertas kerja kepada Menteri Kesihatan untuk melihat pembangunan dan juga polisi kesihatan Sarawak tidak perlulah mengikut acuan, satu acuan saja. Kita perlu melihat acuan dari segi geographical and demographic dan juga kesesuaian budaya masyarakat di Sarawak. Begitu juga dengan rakan kita di Sabah dan juga di luar bandar Semenanjung. Yang nerang kekarannya ngagi media maya kena muai ngagi hospital betong, ngau klinik ngelik betong, hari tiga, empai lama. Ia kemegak kaban Parlimen Sibuti maya nyak madah KKM dekat numbuh ke servis berubat ti manah ngagi rakyat Sarawak dengan MA63 ngambil ke perintah mengeri uleh berjalai ke atur pengerai ti lebih lagi ngkeman ungkup rakyat. Penemuan yang mayanya belak disempulang Sapit Menteri Raban Nembiak lumbak dengan pemansang orang dagang Sarawak kemegak kaban Kungsi Negeri Adun Layar Dato' Gerald Rentap Jabu. Agi nampung isi berita. Air Asia dekat nambah ke penyuah penerbai Bilun Jakarta Kuching nintiang hari berengkah 8 Februari 2024 ti dibanding dengan seminat 3 kali ajak seminggu sebedau tu. Itu yang kepenerang media hari 5, berjalannya dekat diatur AirAsia Indonesia ke Uda Berengkah berjalan ke pengawal hari 15 Jun 2023 subak. Berjalannya dipadah ke suah di tapat rakyat hari dua buah menuanya yang kaum berkawal dengan pengawal nemuai tau ke berbeli barang. Tiba-tiba kenegap ke kawal dengan pangan diri kelimpah ngerandang awak berdagang temuai, dagang serta pengerembai ekonomi. Pejalai dari Kuching ke Jakarta megak dipadah ke pengguna benarnya di kekawal negeri Sarawak ngau menua bukai di Indonesia lebih lagi nyerumbak penumbuh induk menua kebaru di Nusantara Kalimantan Timur. Nak tu dulu beritahu kasih ban lemah itu golai ngau aku Viviana Lena. Berita kesi lagi tahu dipedak dengan semua lemah media UKAS yang kaum berportal UKAS sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Dikenang ujung ke beritahu UKAS lemah itu kita yang medak ke bawah Duli Yang Maha Mulia Pemangku Raja Pahang Tengku Mahkota Tengku Hassanal Ibrahim Alam Shah Ibni Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah mulai kediri ngagai Pahang hari 5. UKAS #saluran informasi rakyat.